Aku biji tak biasa. Oh my god. Kau jadi vegetable. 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 どうしてもやらないといけませんか？やらないとグダグダと。もっと戦いに集中したらどうなんだ？おー、レーナ。おー、ゲート。おー、おー、セカラカンガー。おー、セカラカンガーだけ。で、どうさんもキーバニャ。んかにね、どうぞ。You good then? I'm good. Oh, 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 oh. Whoa! Oh, oh. Tak kena, tapi kau kena sikit ke depan aku. Nice. Ow. Oh. Stamina! GALLEGON! No! Oh, okay, sorry. I can't remember what this is. You wanna see something fun? Alright. Ooh, super scene. That hurt, man. Oh, gila, kau tak kelam macam mana. Oh, kau makan. No, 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 no. Yeay. Banyak ni blast. Aku boleh jadi super saya. Okay. Dari sini, lopet lah. Kau tak tahu ni feature tempat atau tempat lain. Hai. You. Kimi go, watashi no warming up. Full power, eh. Oh. Terkentuk saya lagi. Oh. Ay, kau tampak aku sekejap. Kau pakai senjata apa ni? Ada. Ada ni. Oh, cuk. Oh, baby. You wanna see something cool? Oi, sempat lah kau chest. Nah. Aku tengok dah sepuluh. Hahaha. Dah gini. You good? Oh baby! Ow! Oh, bila pula kau jadi super saiyan? Again! Aku nak mana kau pergi? Oh, kau nyuruh belakang bangun. Bola tu mesti kena kau. Apa? Hai. Tengok, aku full power, kau future. Kau lagi kuat. Right, what do you mean? FYI, dunia key blaster dia lagi kuat sebenarnya. Yang si... Oh, isi nak karate move. Aduh, dia mana datang. Ya, sama-sama yang stamina kita naik baju gila. Oh. Oh, come on. Did you just start?
Sampai. What? Nana. What? What the fuck? Macam mana tak kena? Oh, you dare to use that on me? It's the super perfect cell. Tak buat tadi. Ini dia tengok satu matang. Yo. Yo. Au, au, itai. Tadi. Hello. Bro, kau ke belakang aku. Ah, kita luar apa. Itai. Itai. Sakit. Stop it. Aku kena start. There we go. Nanon. Your favorite attack. Yui. Oh, terkena juga. Bro. Kalau ada share. Itu lagi. Tak boleh mati kalau sini. Kau dah mati, nak mati lagi. Kakaroto, ore wa itsu made mo number 2 no za ni amanjite iru tsumori wa nai to. Nani la yo. Sini. Yatto mo zonbun katakeen na. Iku za. Wait, tapi aku ceplok nanti. Oh. Oh, that. Belakang depan kau. Ada ni. Nah. Lagi. Jalik tu. Ui. Oh, stamina. Shit. No, jangan. Aku nak stamina. Kita lelak. Nah, aku ni. Oh. Shit. Apa dia itu? Nah. What? Ini kau banyak. Oh, I see. Good game.